Uyo. Uyo. Siap dapat ni. Assalamualaikum semua. Hari ni kita nak unboxing pasal kotak hadiah ayah saya bagi bawa lepas happy birthday saya. Nama saya Khayla Amal.ImanTV. Jom unboxing pasal hadiah ayah saya bagi. Okey. Jom kita tengok apa kat dalam ni. Ada apa kat dalam ni? Oh, ada tanah liat yang liat. Sejak bila ada tanah liat ni? Okey, letak kat sini. Rasanya ni apa ya? Jom kita buka. Rasanya apa ya? Wah! Uyo, ada tanah liat lagi. Uyo. Uyo, siap dapat ni. Dan kita buka. Ada mantuk. Kita ambil sini. Nah, ini jom kita letak dulu. Rasanya ni kat mana? Kat sini kot. Betul lah. Dan boleh buat kat sini. Boleh letak banyak-banyak. Ada banyaklah dibentuk. Ni rasanya letak sama. Oh. Ni bukan untuk ni jadi. Ni rasanya untuk apa ya? Jom kita pasang dulu. Ini letak kat sini. Oh. Ni kena letak sini. Okay. Masukkan kat dalam ni. Lepas tu okey. Lepas tu kita tolak. Pusing. Lepas tu jom. Wow. Semakin lama semakin panjang. Lepas tu kita potong. Sekejap ya. Kita potong pasta. Potong pasta. Ups. Lepas tu kita keluarkan dia lagi dan pingitkan balik. Masa dah tutup je ni. Buka. Yuk. Lepas tu kita letak mantuk, kita pusingkan dia. Semakin lama semakin tetap. Lepas tu kita potong dia balik. Sekejap. Okey. Salah. Sekejap, potong sampai habis. Sudah. Lepas tu kita buka balik mesin tadi. Lepas tu sabut. Lepas tu kita dah boleh makan. Macam betul-betul tahu. Saja.
untuk buat. Sekejap. This my video. Okey, saya nak sambung main masak-masak dulu. Bye-bye. Terima kasih yang saya punya video. Jangan lupa tekan butang lonceng dan tekan butang subscribe. Jangan lupa saya 6 tahun.